Alright, tutorial untuk user iPhone. Cara nak buat ringtone lah. Pertama sekali mesti ada apps YouTube ni. So ada YouTube. Itulah, ambil satu lagu. Right. Okay, dekat sini dekat YouTube ni ada anak panah yang macam share ni. So tekan share ni, ambil copy link ni dekat bawah, copy link. Alright. So apps kedua yang perlu ada iaitu dokumen. Buka dokumen. Dokumen ni pergi dekat bawah ni yang biru ni. Okay, so dekat sini ambil ni atas ni, boleh type ni copy link ni lah, senang. Ambil link ni atas. So tadi yang kita copy link dari YouTube tu, just paste dekat sini. So convert, download. Okay, so dah download. Dekat sini nak tukar nama pun boleh. Dan so dia sedang download. Alright, dah masuk. Pergi balik dekat file dia ni, dekat bawah purple ni. Tengok bawah, purple belah kiri bawah ni. Dekat sini tadi kita download. So yang dekat sini, dekat download ni tekan edit. Edit move. Okay, sorry. Edit. Lepas tu move pada iCloud. Move to iCloud. Alright. So dia dah masuk dekat iCloud tadi. Ni dah masuk atas ni. Okay. So apps ketiga, GarageBand. Buka GarageBand. Dekat sini, alright. Create new song. Okay, so dekat dalam ni boleh pilih kan. Okay, ambil yang audio recorder ni. Lepas tu adjust dia punya bar ni dekat tepi atas kanan. Alright, buat biasa untuk ringtone 15 lah. Okay, lepas tu atas belah kiri, atas ni yang gambar macam apa atas ni lah, nak cakap ni. Tengok saya tekan sini. Lepas tu import from iCloud tadi, lagu yang saya download tadi. Okay, iCloud Drive. Selawat Nabi ni tadi yang saya ambil. So dia masuk kat mana? Okay, baru masuk. Tekan lama, tarik je sini. Senang. Alright. So kita boleh crop lah. Sallallahu ala Muhammad. Macam nak edit, mana nak ambil. Sallallahu alaihi wasallam. Start dari sini lah. Sallallahu ala Muhammad. Okay, so belah kiri Sallallahu alaihi wasallam. Okay, dah saving. Lepas tu select, ambil yang lagu kita nak pilih tadi. Atas ni yang lambang anak panah ada petak tu, tekan atas tu. Dekat sini boleh set ringtone. Nak masuk iTunes Music tu pun boleh. Nak save to file pun boleh. Okay, so nak buat ringtone, continue. So dekat sini nak ubah boleh lah, senang. Kita nak tengok dalam setting. Macam yang ni, selawat. Alright, export. Use sound as. Okay, ni nak buat standard ringtone, text tone, atau nak fokus pada mana-mana konteks saja. Okay, thank you. Done. Thank you.
صل